kita ingin sebenarnya singgah ke lokasi 5/20/23. Sekiranya pelapor lokasi di sana, Mimi telah pun bersedia. Silakan Mimi, kongsikan dengan kami apa yang terkini di 5/20/23. Baik, terima kasih Leha. Selamat pagi dari Pulau Langkawi. Dan kalau ada dapat saksikan, saya memakai cermin mata ini bukan sebab sakit mata tetapi kerana sinaran matahari yang begitu memberkati acara pameran 5/23 yang berlangsung bermula semalam hingga 27 nanti. Dan suara saya pun hampir tak ada ni sebab terlalu teruja dengan persembahan gracing ceremony dan juga opening gambit yang berlaku semalam menyaksikan persembahan aerobatik langsung dari MIEC Langkawi. Dan untuk makluman anda, sebentar tadi Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan isteri Datuk Seri Wan Azizah Wan Ismail telah pun tiba di perkarangan tarmac MIEC bagi menyaksikan pertunjukan statik pesawat-pesawat aerobatik oleh pasukan tentera udara di Laju Malaysia, juga tentera asing di kawasan ini. Dan mereka tiba kira-kira jam 8.45 minit pagi tadi untuk menyaksikan pertunjukan aircraft di sini. Dan untuk makluman anda, tadi juga Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah pun menyaksikan handing over ceremony RUAG G7 dan MINDEF oleh Royal Malaysian Air Force RMAF. Datuk Seri Anwar Ibrahim dan isteri juga telah pun melawat aset udara RMAF, RMP, bomber dan APMM. Selain daripada pesawat milik aset tentera udara dan juga aset pertahanan angkasa oleh tentera Malaysia, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri juga turut melawat pesawat-pesawat jet-jet pejuang yang dibawa khas dari negara-negara yang terlibat dalam 5/23. Antaranya daripada Korea yang sekarang ini telah pun viral di TikTok oleh opa-opa Koreanya menerusi pesawat Black Eagle FAA-50, dan juga beliau turut melawat Turkish Aerospace Product. Selain itu juga melibatkan pesawat dari negara jiran iaitu daripada Indonesian Aerospace Product. Beliau juga turut meluangkan masa bersama-sama dengan delegasi-delegasi dan juga tim pesawat yang mengendalikan pesawat-pesawat yang terlibat dalam persembahan aerobatik di 5/23 ini. Untuk makluman anda, sebentar lagi juga Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan isteri akan melakukan lawatan di booth-booth pameran di dalam MIEC untuk menyaksikan produk-produk ketenteraan dan keselamatan daripada syarikat-syarikat pengeluar yang hadir untuk memeriahkan 5/23. Dan ini merupakan penganjuran terbesar sejak ia dianjurkan dan memasuki tahun ke-16 penganjurannya. 5/23 sentiasa menjadi tempuan utama bukan sahaja bagi penduduk Langkawi, bukan sahaja bagi penduduk di Malaysia, bahkan luar negara. Dan untuk makluman anda, sebentar lagi beliau akan melawat booth-booth yang berada di sini melibatkan agensi-agensi kerajaan dan juga melibatkan syarikat-syarikat pengeluar, yang mana di dalam itu terdapat begitu banyak syarikat-syarikat pengeluar bagi aset-aset ketenteraan dan keselamatan yang bukan sahaja dari Malaysia, bahkan melibatkan negara-negara asing seperti Korea Selatan, India, Indonesia, Brunei Darussalam, juga USA. Dan saya juga masih belum berkesempatan untuk melihat apa yang menarik di dalam, namun setiap hari sentiasa dikunjungi. Dan untuk makluman anda, sejak ia bermula pada sejak semalam, ia telah pun menerima kunjungan daripada rakan-rakan dagang untuk menyaksikan produk-produk yang terbaik bagi aset-aset ketenteraan dan juga aset keselamatan. Selepas ini, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dijadual akan menghadiri sesi untuk menyaksikan perjanjian persefahaman melibatkan syarikat dan juga bersama dengan Kementerian Pengangkutan, dan seterusnya akan melakukan sidang media bersama dengan Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siew Fook. Dan ini semestinya menjadikan satu lagi momen baru apabila ini merupakan penganjuran 5/23 yang
menyaksikan beliau sebagai Perdana Menteri ke-10 dan ini adalah acara julung kalinya menjadikan mengelibatkan beliau sebagai Perdana Menteri dan ini pastinya menjadi momen yang cukup bersejarah bukan sahaja untuk tuan rumah khususnya bagi Kementerian Pertahanan dan juga Kementerian Pengangkutan. Dan semestinya saya akan bawakan pelbagai lagi perkembangan-perkembangan menarik bukan sahaja di Selamat Pagi Malaysia, saya akan bawakan terus dari buletin-buletin di saluran berita RTM. Untuk itu kita kembali bersama Ismail. Mael, bila datang lima Mael? Saya datang lima mungkin setelah adanya isyarat untuk kita melihat pameran akrobatik itu nanti. Persembahan akrobatik tu yang ditunggu-tunggu oleh penonton-penonton kita yang ke sana. Betul. Tapi itulah bila tengok cuaca panas tu sampai kena pakai kacamata hitam. Takut tengok.